satu. Boleh ya, kumpulan. Dia tak ada kata satu saja. Okey, boleh nampak? Okey, sekarang awak tengok corak yang ditunjukkan oleh guru Spari ni. Awak nampak tak corak dia? Okey, awak nampak tak ni? Ini bentuk apa ni? Kalau cikgu dengar ni nampak tak? Okey, cikgu akan sambungkan guru sini. Setiap bintang ni cikgu sambungkan. Okey, awak nampak tak apa jadi? Macam layar.